Bahasa Melayu akan digunakan sepenuhnya dalam Majlis Penubuhan Rasmi Sekretariat Dunia Melayu Dunia Islam DMDI di Toronto, Kanada Sabtu ini. Demikian kenyataan Pengurus Besar DMDI Dato' Abu Bakar Abdul. Ia selaras dengan objektif DMDI untuk memartabatkan Bahasa Melayu ke seluruh dunia. Penubuhan berkenaan akan memberi penekanan terhadap penggunaan Bahasa Melayu. Kanada menjadi lokasi ke-19 penubuhan itu di seluruh dunia sejak ditubuhkan pada tahun 2000.